kalau anda tengah cari kereta yang bulanan hanya dalam RM500 sahaja, saya rasa kereta ni paling sesuai sudah. Nak tahu apa kereta ni? Jom ikut saya. Inilah dia Proton Persona tahun 2020 1.6 high spec model. Kereta ni di JB Autoworld hanya nak jual RM37,800 sahaja dengan harga kereta. Untuk gaji yang layak mohon, kereta ni punya dalam RM1,800 gaji bersih. Bulanan dia hanya dalam RM500 sahaja dan kereta ni boleh full on selama 9 tahun. Ada 3 sebab kenapa saya nak recommend kereta ni kepada anda. Pertama, kereta ni road tax dia murah sahaja. Setahun hanya perlu RM90. Second, ialah mileage kereta ni hanya dalam RM44,000 sahaja. Guys, jangan risau kereta ni mileage dia tak betul sebab kereta ni ada full service record dengan Proton Malaysia. Third, ialah ruang kereta ni. Ruang kereta ni memang sangat-sangat luas. Kalau anda bawa family pergi jalan-jalan, mereka pun rasa sangat selesa. Dan sama satu, kereta ni dia pun cukup power juga. Untuk cat kereta ni, dia masih lagi cat original dari kilang. Dan untuk rim kereta ni masih memakai dengan original rim 15 inci. Alright guys, mari saya tunjuk anda interior dia. Selamat petang guys. So ini ialah interior kereta ni. So anda boleh tengok kereta ni condition dia memang sangat cantik lagi. Steering sini sikit ketuk, sikit calar pun tak ada. Tengok button dia, cap pun belum lagi pudar. So mileage dia hanya dalam RM40,000 sahaja. So kereta ni dilengkapi dengan touchscreen display. Yang ni ada siap dengan reverse camera. Okay, so tengok reverse camera pun sangat terang lagi. So kereta ni juga ada dilengkapi dengan push start button. Dan kerusi kereta ni ialah semi leather seat. So anda boleh tengok kerusi pun sangat-sangat cantik lagi. Tak ada koyak ataupun calar ataupun ketuk. So di sini ada lagi 2 USB fast charging port. Yang ni depan punya passenger pun boleh pakai, belakang punya passenger pun boleh pakai. Ini sharing-sharing pakai punya. Okay guys, so tengok passenger seat dia. Passenger seat dia memang sangat-sangat luas. Memang boleh muat 3 orang dewasa. Dan anda tengok kerusi punya condition memang sangat cantik lagi. Sikit ketuk, sikit calar pun tak ada. Kalau berbanding dengan tempat lain ataupun luar, saya rasa condition kami lagi cantik. So kalau anda nak cari kereta second hand condition macam kereta baru punya, anda mesti datang ke JB Autoworld. So boot belakang dia ni memang boleh muat 4 ataupun 5 luggage. So kepada korang sesiapa minat kereta ni punya, boleh PM number saya dekat atas. Dan kepada korang sesiapa nak cari kereta yang berkualiti punya, datanglah JB Autoworld. Saya di sini tunggu anda. Bye bye.